Buddha. Ayan men kita. Itu ada checkpoint. Oh, pas minum air tu boleh buang air botol tu kat situ. Jadi tak payahlah bawa botol air tu, masukkan dalam tu. Okay, itu dah. Never give up, never surrender. Macam negara datang dengan Iron Man dia saru 70.3 power-power semua ni. Mereka pakai beep pergi depan, semua pergi depan beep. second place sudah pergi depan baju biru. Tu dia second place. So yang nombor 1, nombor 2, nombor 3 tu follow guna basikal.